Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Terima kasih. Saudara saya Datuk Sri Zahid. Timbalan Perdana Menteri. Presiden AMNO dan Pengusi Barisan Nasional. Saudara Mak Sabu, Stephen Wakil DAP dan rakan-rakan saya muliakan. Terima kasih Sambutan begini Dan satu hari ni Dari Mada tadi sampai sekarang Ini luar biasa Saya fikir rakyat Kedah Sudah pun mengambil keputusan Insya Allah kalah bagi hmm, Terdik pun Sudah Kita Adakan Pilihan raya negeri di enam negeri. Dan apa hujah untuk mempertikai kerajaan perpaduan? Sebahagiannya dijawab oleh suri, Saudara Datuk Seri Zahid. Kerana kerajaan perpaduan ini 7-8 bulan tak buat apa-apa. Kerja kita dia kata pergi ceramah saja. Kedua, dia kata tidak ada integriti. Kerana Anwar ambil Datuk Sri Zahid sebagai timbalan Perdana Menteri kelas dan mahkamah. Ketiga, dia hanya gunakan kuasa dia, kerajaan, kerajaan negeri khususnya Kedah, menyerang dan serang dan serang. Saya nak jawab yang pertama. Tak jawab serangan dia. Kita dalam kerajaan ini, kita bersama dalam perpaduan bukan saja soal titah raja titah ni Pertuan Agung walaupun ada seorang tak baca dan tak tahu tetapi meneruskan satu agenda saya bukan datang nak puji Datuk Sri tetapi saya nak beritahu keputusan dia ketegasan dia dalam perpaduan dan dalam jemaah menteri Saksi-saksi ada. Tidak berganjak dari prinsip perjuangan membela nasib Melayu dan rakyat Malaysia. Mana kalau saya nak pilih, saya ambil keputusan itu. Buat apa berdegar-degar cakap soal Melayu, cakap soal Islam. Tak ada perubahan. Tapi dalam masa 7-8 bulan, banyak masalah kita cuba selesaikan. Untuk petani, untuk nelayan, untuk pekebun kecil ketah untuk pesawah padi tadi tiap langkah diambil ini Dia bukan kerja saya seorang Sebagian besar menteri wilayah dan desa desa dan wilayah wilayah dan desa ya dan pertanian dan pengangkutan entiri lo sudah saya pengusikan mesyuarat jemaah Menteri belum pernah satu kes di mana kita bertelagah kerana ada agenda nak tolong Melayu atau nak tingkatkan martabat Islam. Yang dibicara di luar ini jauh berbeza. Sama ada katanya AMNO ini tidak memikirkan hal lain selain daripada kepentingan mereka atau DAP akan menyanggah membantah tiap program dan keputusan untuk mengangkat matabat Melayu dan Islam. Itu bicara di luar. Kita di dalam. Tahu. Bahawa ada rencana. Yang dipikir. Dilaksanakan. Bersama. Tetapi bedanya apa? Dengan mereka. Prinsip pelembagaan. Yang disepakati. Tidak mungkin dikorbankan ini dok cerita di luar bahawa pemimpin-pemimpin kerajaan perpaduan ni akan khianati amanah bangsa saya tanya di parlimen di depan marang di depan pagoh dan pimpinan dia yang lain bagi satu contoh di mana khianati kita khianat Islam bagi satu contoh di mana kita abaikan nasib orang Melayu tidak ada yang ada propaganda jahat dan fitnah di luar. Sudah. Saya minta rakyat Kedah bangkit, tolak fitnah, tolak kianat dan bangkit bela nasib rakyat. 8 bulan, satu kes, sakau kontrak ke, ambil komisen di antara menteri, satu kes pun tidak ada. Kita pantau daripada polis, kita pantau daripada SPRM. Tidak satu kes. Sudah. Bagi tahu masa kerajaan perpaduan, sebelum kerajaan perpaduan, Perikatan Nasional, ada tak kes mereka sakau? Ada rak minyak masak hilang? Ada tak jana bawa bumi putera bagi dekat Cina? Shish! Kalau ada, pasal apa? Nak bincang, pikir, susah sangat nak kalih ni. Bagaimana? Dulu propaganda dia bersih. Dan kita pula tak jawab banyak. Rupa-rupanya tertanam di sebagian anak-anak muda kita. Memang betul bersih. Sudah saya Menteri Kewangan. Tengok fail-fail ini. Saya dulu ketua pembangkang. Memang serang kuat. Tapi tak terjangkau apa yang mereka lakukan dengan perjudian haram. Orang kata biasa. Masa UMNO takat 8. Masa Perikatan Nasional naik 22. Dengan PAS bersatu di situ. PAS kata dia tak buat. Tak buat apa kita bangkitkan Betulkan tak betul sampai habis Masa kita Saya dan Tuk si Zahid Di atas langkah pertama Turun balik Sama Macam Barisan Nasional dulu 8 <tuk> Tapi bukan setakat itu Naik 8.22 ingat percuma ke? Dia tak sogok ke? Ini yang banyak duit di mata tempat ni dari mana-mana. Duit judi. Saya ulang. Dulu saya sebut urat duit judi. Malam ni saya nak sebut duit judi yang bantu mereka banyak. Nak cabar-cabar. Nak saman. Sila saman saya kalau berani. Ini masalah. Ya. Pas kata dia tak tahu. Hang tak tahu kalau hang duduk di kampung tak apa. Hang duduk di lahang. UE. Atau cerok kudung. Cerok tokun yang sebut. <laughs> tak apa. Ni Aziz. Ni duduk di dalam jemaah menteri. Dah tak tahu. Kita bagi tahu. Tanyalah. Sepanjang masa dalam jemaah menteri. Sepanjang masa duduk jerit Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dibiarkan begitu rupa. Sudah. Cuba pikir hal ini. Bukan perkara kecil. Dan ini yang menyebabkan kita dua mengalah. Sebab itu saya kata dalam kempen ini. Pakatan Harapan Barisan Nasional. Khususnya AMNO, Kita tidak ambil sikap defensif. Kita lawan dan serang mereka habis-habisan. Projek sampai mana saya sebut Janawi bawah. Bila bercakap heboh tengok bawah perikatan nasional kita ada projek bantu bumi putra. Projek bantu bumi putra. Teruk-teruk dulu Zaid. Aku tak pernah dengar projek bumi putra hang sakau bagi kat Cina. Puak bersatu ni nama projek bumi putra pun dia sakau bagi kat Cina. Kena balik di sini hidup Melayu. Dan sambut pula Allahu Akbar yang lebih ni pun. Sebab tu saya kata kena jawab. Nasib baik ini kembali politik. Kau cakap kita pernah enam tiga lagi kita kontrol. Kontrol apa? Depa tak kontrol nak suruh aku kontrol. Ini ini <tik> kena paham. Kita ceritalah bawa Elon Musk masuk ini berapa puluh orang dah di merata Asia ni dia pujuk Elon Musk. Dia pilih Malaysia. Sebab Malaysia ini aman. Terima kasih polis tentera. Jaga negeri ini aman. Sebab apa? Sebab politik ini stabil. Terima kasih Zaid. Hang hero sebenarnya. Mana Jack dan Zahid lebih hebat Mata dah lagi terang. ya, tak apa betul, betul. Dan dia diserang. Saya tengok sekarang dalam kempen-kempen um, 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 melawan UMNO, menentang UMNO. Terutama bersatu dan pas. Dia tak serang UMNO sangat. Dia serang Zahid. Supaya dia nak minta orang UMNO tu pindah sebagian kepada dia. Ni saya nak beritahu. Terutama orang UMNO. Damah mah presiden lah. Laku mantan timbalan presiden nak di Bangi saya cerita pengalaman bagaimana Tun Mahathir dan Muhyiddin pakat untuk haramkan UMNO Azizah maklum kepada saya hari itu juga saya sampai ke rumah Muhyiddin memang tegang hubungan sudah tahu saya lawan UMNO. Masa tu lagi yang marah lah. Kan? Tetapi saya tak setuju haramkan UMNO. UMNO ada sejarah dia sendiri. Sejarah perjuangan kebangsaan. Ini parti ibu bapa saya. Saya beda pendapat. Ya. Tetapi haramkan itu bukan penyelesaian. Kita tak boleh padam sejarah. Alasan apa? Nak haramkan. Kalau dalam cara politik, lawan. Dia kata tak boleh. Dah keputusan dibuat. Dua minggu dia terpaksa haramkan. Saya jawab, kami tidak setuju. Masa itu, 40, 48, 51 ahli parlimen daripada pekeandilan dan kesemuanya 82 dua ke daripada PH saya kata saya akan bercakap dengan Mat Sabu dan masa Satu Lim Guan Eng. Kami tidak boleh bersama. Pegang. Dia kata boleh bincang dengan Mahathir. Saya kata pasal -pas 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 nak bincang. Kita ada buat keputusan. Bila jumpa Mahathir dua hari itu, isu esok keesokannya, dia tanya, you masih baik dan ada hubungan dengan Datuk Seri Najib, dengan Datuk Seri Zahid. Apa kena mengenal? Jadi saya tak mau layan itu. Kalau ada hubungan pribadi pun masalah dia. Saya bukan musuh pribadi. Jadi sebab itu terhenti program itu. Apa dia? Rencana mengharamkan UMNO. Saya nak bagi tahu ni orang UMNO yang dok goyang sekarang ni. Sanggupkah kamu bagi dukungan kepada parti sebaik dia berkuasa dia akan haramkan pati kamu Pati keramat kamu Apa jenis Manusia yang boleh kianat amanah Ya yeah. Dia marah Datuk Zahid Sebab apa? Bapak Datuk Zahid Ambil pendirian yang agak tegas Betul Saya terima kasih Dan ketegasan dia Kerana dia tahu sejarah ini Pilihan masa itu apa? PAS Bersatu minta bersama dengan UMNO Masa dia lemah Dia minta pertolongan UMNO Apa kata Andai kata dia kuat UMNO memang dia nak haramkan Kena bersatu daripada awal Ditubuhkan untuk mengganti UMNO Sekarang ini tidak ada kekuatan Sama sekali Kekuatannya itu bersandar kepada PAS Tanpa dukungan PAS Bersatu dah hapus Lenjak sama sekali dan kita jadikan pilihan raya di Kedah dan negeri lain ini. Pertama, gunakan segala kekuatan yang ada pada AMNO, MCA, MIC dan PH Pekatan Harapan. Ini masa kita ajar mereka yang nak haramkan parti kita. Kalau ada muka-muka ahli AMNO yang masih goyang-goyang, lesing. Saya bukan ahli amno, Tapi saya tak boleh faham apa politik sampai macam ini. ini. Ya beza pendapat dengan Datuk Sri Zahid, tak apalah. Nak kritik dia boleh kritik. Tapi salah dia apa? Sebab dia bersama dengan kerajaan perpaduan. Salah dia apa? Kerana kononnya dia gadai prinsip dia kepada DAP. Dan DAP itu menentang Islam, menentang syarah dan lain-lain. Yang gelakkan ni apa? Ya, cuba lihat. Beza dia kita dah buktikan. Saya kata sampai 8 bulan. Belum pernah kita ni selesaikan hutang 83 bilion. Saya terpaksa bentang di kabinet ni bulan Jun. Betul diluluskan dulu. Ya, diluluskan. Tapi, fulus mafi. Tak lulus dengan wang. Jadi lulus kabinet bulan Jun 27 Jun saya sign Kali pertama Saya sign 990 juta ringgit Wang Kepada peneroka untuk lupuskan Tapi dia kata Saya bohong Ya Tak apa kerja dia Takkan nak kata saya betul eh. Tapi ini politik dia 8.3 Siapa dong Felda Majoriti Melayu. Ada kita dengar Luke bangkitkan soalan bantah? Tidak. Soalan dia hanya minta supaya ada ketelusan, ada alasan, ada rasional. Kita jawab ada dalam kertas dan kita teruskan. Kita tambah peruntukan untuk jakim dan kegiatan Islam. DAP tidak bantah. Yang DAP minta, jangan kita guna kuasa untuk tekan orang bukan Islam. Untuk nafikan kebebasan hak mereka. Itu sahaja yang diminta. Bagi saya tak ada salah. Tadi Surah Zaid sebut tentang adab berbeda pendapat. Kita gunakan wang kerajaan, jakim. Terbitkan buku terjemahan Syekh Taha Jabir Al-Alwani. Adabul Ikhtilafil Islam adab berbeda pendapat dalam Islam. Disebar. Dan saya bagi tiap naskah kepada semua ahli jemaah menteri. Yang Muslim dan yang bukan Islam. Tak ada pula. Dia bantah, don't give Islamic book to us. Tak ada pula. Jadi di antara kenyataan dan propaganda, kita kena bezakan. Yang dilakukan ini, saya tengok pas bersatu, kempen di fitnah saja. Sebagiannya Mak Sabu sebut, Sebahagian yang saya dengar, Tuan Sri Zahid. Apa dia? Habis. Macam biasa kita dengar. Dan ada yang percaya. Kianat. Sebab tu dia boleh bila sebut, sokong masuk syurga. Tak sokong jadi musuh Allah. Dan ada dua jawab, Allahu Akbar. Sudah. Yang jadi masalah ini bukan saja penceramah. Yang dengar, ada yang pakai lebay. Ada pakai serban. Ada pakai jubah. Apa ada jadi pada Islam kita ni? Sama jahil tebal ni. Sama fitnah pun Allahu Akbar. Maki orang pun Allahu Akbar. Mencarut pun boleh. Dan sudah kata ini parti Islam. Dan kata semua parti mengatasi walaupun kita tahu hadis Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Semua kita hafal ketinggian dan kemurnian Islam. Sebab itu saya kata, pilihan raya ini mesti menjadi cutanda untuk kita buat keputusan selamatkan negara kita. Kalau orang tanya saya Anwar, yang kawan-kawan kerja -kawan perpaduan, apa dia? Saya nak selamatkan negara kita. Dari segi politik ini perpecahan kaum agama yang sengit. Kawan-kawan kita cerita. Belajar dari pengalaman lain. Mula saya tercutus Masalah itu menjalah 13 Mei. Berapa bulan, berapa tahun boleh pulih balik keyakinan orang dua. Tengok Lebanon, tengok Iraq, tengok Syria, tengok Afghanistan. Pergaduhan sesama ini sendiri. Tidak ada batas. saudara, selamatkan negara ini. Kalau tanya PH atau BN mengapa nak jaga perpaduan, jawabnya kami nak selamatkan negara ini dari malapetaka. Belajar dari pengalaman lain. Sebab itu di UUM like dialog, ada pelajar tengah nu dia kata, ah, tak mahu masalah kaum agama. Macam dia anggap remeh dan politik. Saya beritahu anak anda, kena ingat. Jangan nak buat andaian. Everything is fine. Sebaik sahaja timbul masalah yang tak dapat dirongkai. Kebencian antara kaum menebal kebencian antara agama menebal ia akan bawa malapetaka yang susah itu rakyat bawah yang atas itu boleh selesai orang besar besar orang kaya-kaya dia selamat tetapi rakyat akan derita sebab itu bila bercakap pasal selamat melayu proklamasi melayu saya habak tun tun yang kaya berbilion-bilion ringgit ni tak payah nak jawab banyak-banyak Betul nak tolong Melayu? Terima kasih. Bagus. Saya pun nak tolong Melayu. Betul itu nak selamatkan Melayu? Ya. Baik, Tun. Berapa kekayaan Tun? Berapa bilion? Campur anak-anak sekali? 4 bilion? Bagi 2 bilion balik kepada rakyat. Ha. Kekayaan Tun Daim berapa bilion? 6 bilion. Okey. Bagi 4 balik kepada rakyat. Kita tutup buku ni handa sakau berbilion-bilion nak ajak kita nak buat apa? Sudah. Ada kawan-kawan kita, oh, jangan lawan, mereka ni besar-besar. Kaya-kaya, tun-tun, bilion-bilion ringgit. Ada. Dia boleh kontrol media, dia boleh beli pengundi. Saya peduli apa? Apa reti jadi Perdana Menteri, timbalan Perdana Menteri, Menteri. Kemudian, jadi pecah dan takut nak bicara bela nasib rakyat. Misalnya, kita kena bangkit. Orang keadilan ke? Orang DAP ke? Orang UMNO ke? Bangkit sekarang dan pertahankan hak rakyat. Ini masa kita tunjuk kuasa itu untuk bela nasib rakyat. Bukan kuasa itu untuk mendera dan menindas rakyat dan menipu rakyat. Orang kata marah. Tak ada cerita lain ke? Tata kelola dan rasuah. Ramai mantan-mantan menteri yang bersama depan yang tinggal ni. Saya nak bagi ingatan ni Ramai. Wah, bercakap berdegar-degar. Zahid ni penipu. Anwar ni penipu. Pura-pura dalam Islam. Ni. Han tengok muka han di cermin. Dan dengar. Mana ni? You fokus sikit saya nak jawab Mantan-mantan menteri Ada yang pernah teks kat saya Anwar Tak usahlah cakap soal rasuah tata kelola. Jaga negeri Orang tak baca Elon Musk tu datang main begitu Anwar mimpi-mimpi Oh how are you? Can I come invest your country? Kita kerja Bukan saya Seorang Ramai Untuk bawa dia Sebelum tu Richard Lee peniaga saudara paling kaya di Hong Kong datang tirai sudah sebelum itu Aramco chairman syarikat minyak gas paling besar di Saudi dan di dunia datang umum nak jadikan Malaysia hub for South Asia nak increase investment into Johor pengerang dan lain-lain so ingat saja So ini hasil kerja kita sebagai pasukan Bukan saja menteri-menteri Tapi Jabatan-jabatan kerajaan, pegawai-pegawai Duta-duta Matrid, Maida Semua ini kerja sebagai pasukan Orang tambah keyakinan Jadi itu satu bab Jadi mantan-mantan menteri ini bercakap Seolah-olah kita tidak buat apa Dialah pejuang Islam Dialah pejuang Melayu saya kata tengok cermin, tengok rekod, tengok kontrak, tengok berapa tanah kamu ambil, berapa wang kamu sakau, kamu jaga baik-baik. Ya. Yeah. Wah, yeah. oh, anu guna kuasa amaran. Apa guna kuasa amaran? Saya dah tengok fail. Saya dah tengok fail. Cakap berdegar-degar. Dia nak pergi ke sana seolah orang boleh melindungi dia. Saya tak peduli. Saya dah jawab. Dengan ton pun kita lawan. Apatah lagi cicak mengkarung. Ya sudah. Ini mantan-mantan menteri -mantan UMNO Zahid. Jangan ya, bagi can. Ini Zahid pun kadang-kadang dia nampak baik. Bagi betul-betul. Ya. Seolah-olah dia bersih. Jaga saudara. Saya tak menggunakan medan ini bongkar lebih daripada itu. Tapi percaya. Saya bercakap juga sebagai Perdana Menteri. Rekod dan fail saya dah lihat. Memang memalukan. Kalau tanya saya, memang eloklah dia berambu sebeda UMNO. Yeah. Kalau kekal UMNO, buat malu aku saja. Buat malu Zahid saja. Ya. Yeah. Rekod begitu rupa menjajah Pergi sana, ada kena masuk pah, terus pakai serban dengan jubah. Hang pakai empat kali besar serban, aku tak heran. Aku tahu perangai hang. Ya, yes, sudah. Depan ni dia balun saya tengah mati. Ya, you know, tapi ini kenyataan. Saya tak tambah. Ini mantan-mantan menteri yang kamu dapat habuan. Bina kekayaan pakaian, kenderaan, harta dalam negara, luar negara. Ya, yeah. di Australia berapa kumpulan mereka harta besar. Ya. Yeah. Kemudian oleh kerana tak dapat tempat bukan isu dasar bukan isu prinsip isu calon isu kedudukan Isu kalau dia kekal pun Zahid, sorry eh? Katalah dia kekal. Kemudian Datuk Sri bagi senarai. So, Lantik Menteri, I'm sorry. Cannot be considered. Tidak layak sama sekali duduk dalam kerajaan perpaduan. Maka dia keluar, silakan. Lebih baik untuk UMNO dibersihkan daripada penyangak-penyangak seperti ini. Tapi saya tak cakap. Ini pertama kali saya, saya bercakap macam ni. Saya tengok. Sebab saya menyampah. Bercakap seolah-olah bersih. Ni, baru dua minggu sudah dia maki pas. Lebih teruk pada kita. Saya tak pernah kata pas tu pati ajaran sesat. Saya tak pernah mengkafirkan. Yang sebut sesat. Keluar dari Islam itu. Mahathir dengan Muhyiddin yang kamu jilat sekarang. Ini. Cuba tanya. Dia taubat ke belum? Mengkafirkan orang lampati dia wajib taubat. Cuba. Pas tanya. Dia taubat ke belum? Tapi bila cakap ini yang saya terpaksa. Malam ini cakap agak tegas sedikit. Kerana apa? Kerana saya tidak mahu bangsa saya tertipu dengan cara sedemikian. Bangsa Melayu ini bangsa bermaruah. Budaya Melayu dan tamadun Melayu ini seperti mana saya sebut di Gombak. Kalau orang kianat macam Raja Mendelia dan Sikitul Sultan Melaka bukan saja bunuh kianat ni kianat ni ramai dah lagi amno dari keadilan berada. Nirjaja di, di Selangor. Poin tak ada. Anu pakai songkok pergi Bangkok. Pakai songkok tak apalah bukan pakai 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 sarung. Anu pakai capal. Itu dah modal dia. Oh nak jadi Perdana Menteri ke selebriti ke. Ni cemburu tak tentu ah. Macam gila talak. Ya, yeah, orang keluar amno ni Zaid. Yang keluar keadilan ni macam gila talak. Ya. Yeah. Tapi ingat orang kianat kalau dia beza pendapat atau prinsip. Prinsip apa? Pasal kita lawan rasuah. Pasal tata kelola. Oh pasal DAP. Yang dulu pas dengan DAP berapa lama? Jadi Esko Selangor itu bersama DAP atau tidak? Masa tu AMNO lawan. Sekurang-kurangnya AMNO saya selut lebih ada prinsip daripada puak ni. Ada kalau di AP Lim Kisiang ni, saya jarang peluk Lim Kisiang. Ustaz Hadi peluk. Nah, Jadi, apa prinsipnya? Masa itu, bukan sekali. Daripada 2008 sampai 2000, 2015 Lamanya Baru dia sedang 2008, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 7 tahun Baru reti Benar lah retinya Orang Kedah kata mana kalau tunjuk tujuh tahun baru nak reti, benar. Tapi sebenarnya pertimbangan politik, kepentingan pribadi di Pulau Pinang bersama. Di Perak bersama. Bertahan sampai buat tunjuk perasaan baring tengah jalan di Bukit Candan. Pertahan kerjasama dengan DAP. Setiap. Lah ni salah kerana amno berkawan ha, ni eh? ha, ya eh? ni penggarang baik jadi saya harap kita faham kita jangan defensif saya tengok strategi kita kadang-kadang dalam kempen ni kita defensif ya. Yeah. jangan kita saya nak bagi jaminan tegas di sini kerajaan perpaduan saya dan tim kita ada pendirian kita pertama selamatkan negara ini jamin perpaduan dan keadilan angkat martabat orang Melayu jamin kedudukan orang Cina India Iban Kadazan we make no apologies This is the country for all and justice for all Malaysians. Dia katalah apa pun. Ini prinsipal kita. No apologies. Jadi, kalau begitu untuk apa? Jaga. Dan sekarang ni baik. Bila masa ringgit jatuh sedikit, huh, habis dah rendah. Padahal jatuh ringgit itu tak seteruk jatuh masa perketan nasional, perintah. Tapi kita tak jawab dia terang. Sebenarnya ringgit ni jatuh. Cuba bagi tahu ni masa hang perintah dulu, ringgit lagi teruk pada ni. Tahu tak? Habis tu tak. Yang belah ni ringgit naik balik lah Nasib baik Pasal dekat pilihan raya Baik Tapi kalau peringgit jatuh Dia dalam fundamentals ekonomi itu Bukan ringgit saja Faktor pertumbuhan Suku pertama tahun 2023 Kita terbaik Banding China, banding Singapura, banding Indonesia Pelaburan tinggi 71 bilion ringgit Inflasi paling rendah sudah ini pointers to determine economic fundamentals. Jadi kita tanya yang dia boleh buat apa? Jadi sebab itu saya minta kawan-kawan dan pilihan raya ini penting. Pernah, belum pernah ada program yang pertanian dengan Mada buat tadi dengan Bernas. Yang walaupun dia kata saya nak kejam kepada saya Mokhtar. Saya baik dengan saya Mokhtar bukan saya sakau duit dia. Sebab tu saya berani kata, Syed, bagilah dia 10 juta. Bagilah 50 juta. Kepada siapa? Kepada pesawah padi. Dan sekarang saya kata, buat kerjasama. Ada rencana 5 musim dalam 2 tahun. Kos kerajaan dari segi infrastruktur, 3 bilion ringgit. Itu kerja kita, kita carilah. Ini saja cara. Program kita nak tolong rakyat ini dia. Kita bawa program kita untuk rakyat. Apa dia program untuk pesawah padi? Lima musim dua tahun. Pendapatan meningkat. Bila nak mula, sekarang mula. Dah cuba ada dah trial, kita nak perluaskan hektare yang baik, yang besar. Itu program kita. Yang lain sebenarnya kita umumkan. Dalam program Seperti yang saya sebut tadi Pelaburan Satu berita sangat baik dalam tempoh satu bulan Elon Musk Orang paling kaya di dunia Aramco Syarikat minyak terbesar di dunia Richard Lee Orang paling kaya di Hong Kong Dan minggu ini Chief Secretary Hong Kong Apa dia mengatakan apa? Chief Secretary Stephen, baik-baik jaga, hampir belum terikut orang, tak boleh jawab macam mana. akan bawa rombongan Hong Kong besar. Tentunya dengan persetujuan Beijing. Untuk jadikan Malaysia tempat pelaburan. Jadi ada Arab, ada Amerika, ada China. Tiga hari yang lalu, Menteri Pertahanan <coughs> India datang. Dengan mesej khas daripada Perdana Menteri Modi. Untuk meningkatkan kerjasama dua hala dari sudut perdagangan dan pelaburan. Itu kerja kita saudara untuk selamatkan negara dan tingkatkan ekonomi negara. Dan kita warisi satu keadaan yang teruk untuk baiki. Jadi saya harap so kita kerjalah baik-baik. Saya yakin kalau PH dan BN betul-betul dari atas sampai bawah betul-betul muafakat fikir masa depan bangsa dan negara. Hindar daripada sentimen-sentimen lama. Hindar daripada mendengar propaganda-propaganda kaut mereka. Dan tahu tak ada pilihan bagi negara kita. Kita pilih satu dasar yang sederhana, yang moderate, yang boleh angkat ekonomi, jaga semua rakyat. Atau kita pilih parti yang boleh bawa rosak dan pecah belah masyarakat dan negara kita. There is no choice. Ini bukan pilihan. Ini satu imperatif yang harus kita ambil. Dan saya minta betul-betul. Karena saya yakin. Saya beritahu Dr. Zahid berulang kali. Saya kata kalau boleh gerakkan orang PH ni. Calon PH calon dia. Calon BN calon dia. Orang UMNO. Calon PH calon dia. Calon, calon, calon BN calon dia. Kalau ada pandangan begitu. Kita menang bergaya di negeri Kedah ini insyaAllah. Sebab itu kempen mereka selain daripada maki saya hari-hari, maki itu Sri Zahid. Dan Amno pun dia kurang. Kerana kononnya nak pujuk ahli Amno. Tanggungjawab kita terang kepada orang Amno. Ya. Kalau nak selamatkan parti dan selamatkan negara, jangan dengar nasihat musuh. Ini ada orang saya sebut tadi mantan-mantan menteri Amno dengar bisikan musuh. Kononnya, saya tak ada pilihan. Saya nak selamatkan UMNO. Oleh itu, saya bersama PAH. Ini fatwa apa ni? Jadi, sesudah akhirul kalam, pastikan kita bekerja sebagai satu pasukan. Dia memang ambil masa. Kita duduk pantau di atas nampak dah rapat. Di bawah tu dia dia resah lagi. Di bawah lagi tu dia masih belum. Tanggungjawab kita pimpinan. Pimpinan ni apa? Pimpinan ini dia mesti ada ketegasan dan keberanian. Yakin dan sampaikan. Itu pimpinan. Pimpinan ini bukan dia takut kerana resah di bawah. Kalau melainkan resah itu ada landasan yang baik. Pimpinan tahu cara menyelamatkan Pati kita dan negara kita ini ialah dengan membina kekuatan bersama. Dan dia memerlukan dalam masa 2-3 hari ini turun ke bawah dan terangkan. Satu undi daripada mantan atau daripada ahli amno kepada musuh adalah pengkhianatan besar kepada bangsa, parti dan agama. Itu pahaman keyakinan kita. Karena bagi kita Islam itu lebih baik dimartabatkan dalam negara yang pelbagai kaum ini dengan pendekatan kita. Kalau bawa mereka itu lebih menakutkan dan negara tidak mampu, negara pelbagai kaum dan agama tidak mampu melihat bibit-bibit pecahan di kalangan kita. Sudah percayalah ada orang Melayu yang cerdik, ada orang Melayu yang teknologis yang baik, ada orang Melayu yang digital, teknologi dan kapasiti untuk comprehend dengan baik, kita pilih Melayu yang baik untuk pimpin kita dalam semua bidang dan negara akan selamat. Jangan ambil orang Melayu yang haprak dan rasuah dan zalim dan menipu dan memfitnah kerana orang Melayu ini tidak mungkin dibawa dan diangkat memimpin masyarakat berbagai kaum negara kita. Di kalangan orang Cina, begitu juga. Atau orang India. Pilih di kalangan mereka yang ada prinsip dan wibawa ada integriti dan ini pakatan yang boleh mengikat kita sebagai satu pasukan terima kasih wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh